So kita pergi pada nota kita. Okay guys, keluarkan nota masing-masing. Semua dah ada nota ni. Alright, semua dah ada nota ni. Okay, now. Right, kita tengok 7.1. Right, latar belakang idea negara merdeka. Ini yang Cikgu Adis beritahu tadi tentang parti politik atau pertubuhan yang ditubuhkan semata-mata untuk memberi idea, yang memberi idea tentang bagaimana bentuk negara merdeka yang mereka ingini. Okay, right. Okay, now. Soalan pertama, namakan tokoh-tokoh yang terlibat dalam pertubuhan berikut. KMN, Cikgu Adis letakkan. Okey, Cikgu Adis nak colour apa? Colour purple lah malam ni. Okey. So, KMN, tengok KMN yang pertama. Right, Kesatuan Melayu Muda. Ibrahim Yaakob. Okey, Ibrahim Haji Yaakob. Okey, yang kedua, Parti Kebangsaan Melayu Malaya, PKMM. Ada Dr. Buhanuddin, Ilmi Ishak, Ahmad Bustaman. Okey. Tengoklah berapa markah. Kalau dua markah cukup dua orang lah. Macam tu. Kalau dua markah, kalau satu-satu macam ni, bagi satu-satulah. Okey. Nombor dua, apakah idea negara merdeka yang ditetuskan oleh Kesatuan Melayu Muda, KMM? Apakah idea negara merdeka yang mereka nak? Okey, dia nak bentuk Melayu Raya. Ya. Pimpinan memperjuangkan kemerdekaan tanah air melalui konsep Melayu Raya. Melayu Raya, konsep idea merdeka yang idea negara merdeka yang dicetuskan oleh KMM ialah dia nak memerdekakan tanah Melayu joint venture bersama dengan Indonesia. Ini yang disebut sebagai Melayu Raya. Okay. Idea ini merupakan penyatuan bangsa dan dunia Melayu dalam satu, ya. Dunia Melayu dalam satu ni maksudnya Indonesia, tanah Melayu, Borneo, semua tu kita panggil dunia Melayu lah, right? Berdasarkan aspek daerah, darah, kebudayaan, bahasa, okay? Awak baca sendiri yang tu sebagai jawapan. Selepas KMM diharamkan, siapa yang haramkan? British lah, ya. KMM diharamkan, idea Melayu Raya terus diperjuangkan oleh KRIS, ya. KRIS, Kesatuan Rakyat Indonesia Semenanjung dan juga PKMM. So, KRIS dengan PKMM selepas itu meneruskan agenda Kesatuan Melayu Muda. Okey, kita lihat seterusnya. Parti Kebangsaan Melayu Malaya pula. Okey, selepas itu dia dipimpin oleh Dr. Buhanuddin. Okay, matlamatnya untuk menanamkan semangat kebangsaan dan kerjasama dengan kaum lain. Ini dia dah open dah. Bukan Melayu saja, dia kerjasama dengan kaum lain bagi membentuk perpaduan. PKM memperjuangkan konsep Melayu Raya lagi. Dia konsepnya sama, masih sama dengan KMM, right? Okey, kemudian slogan Merdeka. Dia nak mendaulatkan hak rakyat dan politik. Ini perjuangan dia, idea dia. Cikgu Adi cepatkan ke? Soalan ni awak kenang aja, ya. Nak baca, awak baca sendiri pun boleh. Mengapakah perjuangan melalui pertubuhan? Ini kebat lah. Okey, fokus kebat. Okey, apakah idea negara merdeka yang diperjuangkan oleh API? Okey, baca sendiri. Pimpinan siapa? Dia fokus pada memperjuangkan pemerintahan demokrasi, kemudian ekonomi, ya, mengutamakan keadilan sosial, ya. Kemudian dia ada risalah testament dia, ya. Kemudian merdeka dengan darah tu maksudnya ialah mereka sanggup memperjuangkan, berkorban walaupun terkorban untuk mendapatkan kemerdekaan tanah Melayu. Itu maksud dia, ya, merdeka dengan darah. Okey, kemudian dia menyeru perjuangan untuk memerdekakan bangsa dan tanah air dengan jalan terbuka secara lembut ataupun radikal secara kekerasan. Ini dengan ini. Kalau tak boleh, maksudnya dalam untuk API ini, ya, Angkatan Pemuda Insaf ni, perjuangan mereka dalam dua cara. Kalau dalam lembut tak percaya, mereka buat dalam kekerasan. Kekerasan tu tak kira lah. Peperangan ke, serang hendap ke, apa ke, ya. Tapi akhirnya diharamkan, api ini diharamkan oleh British. Okay, now seterusnya pergi pada Sarawak dan Sabah. Awak baca sendiri yang ni, ada Persatuan Kebangsaan Sarawak. Okay, kemudian ada di Sibu, ya, di Sarawak. Okay, di Sibu, boleh baca sendirilah, ya.
Cikgu Adi dah ringkaskan yang tu. Kemudian ini kebat. Soalan nombor 7 ni kebat. Okey, teruskan dengan kebat tu. Tahu kan nak jawab kebat macam mana? Kebat tu mungkin Cikgu Adi ajar last, yeah, kelas yang terakhir. Right? Okey, apakah yang diperjuangkan oleh UMNO? Ada masih lagi pertubuhan tentang idea negara merdeka. Okay, bagaimana UMNO memperjuangkan idea negara merdeka mereka? Kemudian MIC, ada juga MIC, right? Kemudian ada juga MCA selepas itu, right? Fokus juga MCA selepas itu. Okey. So ingat dia punya apa yang Cikgu Adis beri ini sebagai huraian, fakta dan huraian dia, sangat senang je. Okey. So ada lagi satu, IMP, Independent of Malayan Party, IMP yang diasaskan oleh Dato' Ong Jaafar. Okey. IMP ni merupakan satu idea negara yang barulah yang diperjuangkan oleh Dato' Ong Jaafar, yang mana Dato' Ong semasa dalam UMNO nak membuka UMNO tu kepada semua kaum, tapi dibantah. Kemudian Dato' Ong tu keluar daripada UMNO dan membentuk IMP. Okey, IMP ni dia dia more tu dia nak jadikan perpaduan kebangsaan. So untuk mencapai impian matlamat penubuhan IMP tu, Dato' Ong buka kepada so dia percaya bahawa kemerdekaan tidak boleh dibuat tanpa kerjasama kaum lain. So dia open to orang bukan Melayu jugalah dalam IMP, tetapi gagal. Gagal sebab gagalnya pada waktu itu, pada tahun itu, pada tahun 1950-an itu, kaum Melayu, Cina, India dan sebagainya tidak merasakan bahawa mereka itu bangsa tanah Melayu. Sebab perpaduan itu sangat asing kepada mereka. Tidak boleh salahkan mereka sebab pada waktu itu mereka diasingkan, semua kaum ini diasingkan dalam kehidupan masing-masing yang mementingkan kaum masing-masing. So untuk bersatu tu menjadi satu benda asing lah pada waktu itu. Okay. So diteruskan oleh Hizbul Muslimin. Okay, Hizbul Muslimin ini adalah pertubuhan, pertubuhan yang pertama sebelum ia diharamkan, lalu membentuk PAS. Okay, okay. So Hizbul Muslimin ini yang pertama, kemudian diharamkan oleh British, kemudian ahli-ahli Hizbul Muslimin tu dia masuk UMNO. Mereka ni orang agama kan. So dia bila masuk UMNO tu dia berpecah balik, untuk mereka ni dalam UMNO waktu tu ada dua puak lah, puak biasa dengan puak ulama. Okey, so puak ulama ni keluar dari UMNO dan bentuk PAS. Okey, right. So okey, selepas itu nombor 14. Okey, apakah matlamatnya? Tengok. Right. Okey, nombor 15 ini kebat. Okey, Cikgu Adi cepatkan yang ni sebab kita, Cikgu Adi nak fokuskan yang ni. Okey, CLC ni. Okey, CLC. Okey, tengok CLC masing-masing. Tengok CLC. Ada setakat dia ada soalan. Hi Hema. Hi James. Hi Scarlett. Right. Hi Fatima. Hi Olivia. Olivia, Erwi, Wikada, Fatima. Selalu ada bagus korang. Okey. So, kita teruskan dengan tajuk yang kedua, CLC. Mengapakah perpaduan kaum menjadi matlamat utama British di tanah Melayu selepas Perang Dunia Kedua? Yang pertama sekali, kenapa sangat penting? Sebab British telah memberi message, telah memberi syarat kepada pemimpin tanah Melayu bahawa mereka boleh berikan kemerdekaan kepada tanah Melayu, tetapi dengan syarat kaum, semua kaum yang ada dekat tanah Melayu pada waktu itu perlu bersatu terlebih dahulu, perlu buktikan kepada British bahawa mereka boleh bekerjasama, mereka boleh bersatu padu, bahawa mereka boleh bersatu. Okay. So itu adalah syarat yang diberikan oleh British, ini kerjasama ni. So ekoran daripada syarat British itu, maka semua pemimpin parti politik yang mengikut kaum itu berunding,
untuk mewujudkan kestabilan PES tu, politik, ekonomi, sosial. Alright. Okey, mereka bersatu. Dari situlah berlakunya perundingan di antara kaum tu. Okey, apakah objektif penubuhan CLC, Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum? Hubungan antara kaum ni adalah fokus dia perpaduanlah kalau soalan objektif tanya. Okey, hubungan antara kaum ni fokus matlamatnya untuk apa? Untuk perpaduan tu je. Okey, yang pertama apa objektif dia? Mengkaji hubungan antara kaum secara mendalam, membetulkan keadaan politik yang tak stabil, okey, antara kaum, kemudian mewujudkan keadaan yang harmoni dan muhibah dalam kalangan penduduk. Ini bersatu padulah perpaduan. Okey, so itu matlamat utama. So kalau soalan tanya objektif CLC, senang saja jawapannya sudah ada dalam soalan itu. Okey? Okey. Now, siapakah anggota CLC? Siapakah anggota CLC terdiri daripada wakil Melayu, wakil Cina? Okey? Wakil Melayu, wakil Cina pada waktu itu. Okey? India belum ada lagi pada waktu itu. Okey? Okey. So MIC belum ada lagi pada waktu tu. Okey, yang mula sekali menubuhkan ni ialah UMNO dan selepas tu MCA dan barulah MIC. Okey, wakil Melayu Dato' Ong Jaafar dan inilah. Okey, awak ingat yang mudah, awak ingat je nama-nama mudah, ya. Yeah? Muhammad Saleh Hakim ke. Okey. Sebelah dia tu ialah jawatan dia lah ataupun peranan dia pada waktu itu. Okey, wakil Cina pula, awak ingat je yang mana-mana muda, Tan Cheng Lok ke dari Melaka, Sisi Tan dari Singapura, ya, Singapura. Right. Kemudian, ini tadi kan, dalam soalan dia juga dia buat tu, siapakah anggota ataupun anggota apa CLC? Ya? Awak boleh sama ada awak berikan nama Melayu ataupun nama wakil Cina. Kecuali soalan tanya siapa wakil Melayu, siapa wakil Cina, awak kena asingkan. Kalau soalan tanya umum, siapakah anggota CLC, awak sebutlah yang mana mudah awak ingat. Tak kiralah wakil Melayu atau wakil Cina. Okay, jelas ya guys? Okay, now. Soalan yang keempat, kita tengok soalan yang keempat ini adalah soalan kebat. Okey, soalan kebat. Alright, kepentingan sikap bertoleransi yang ada dalam soalan tadi. Okey, Cikgu Alis tak nak sentuh yang ini. Awak baca sendiri. Okey, Cikgu Alis pergi pada soalan yang kelima. Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum CLC berperanan untuk menyelesaikan pelbagai isu yang melibatkan pertikaian antara kaum. Apakah isu-isu pertikaian yang perlu diselesaikan oleh CLC? Yang pertama sekali dari segi politik. Alright, isu dari segi politik untuk bagaimanakah sedia ke tidak kita, okey, orang Melayu ke, orang Cina ke, orang India ke, orang Cina ke, ya, India Melayu pada waktu itu untuk berkerajaan sendiri. Okey, yang kedua tentang orang Melayu. Bagaimana kedudukan istimewa orang Melayu pada waktu itu? Okey. Pada waktu itu orang Melayu menuntut diperakui kedudukan istimewa sebagai penduduk asal rantau alam Melayu. Dia menuntut. Okay. So, okay. Now, dari segi ekonomi. Kedudukan ekonomi orang Melayu. Orang Melayu tidak memperoleh peluang yang sama seperti kaum bukan Melayu dalam sektor perniagaan dan perusahaan. Okay. So, itulah dia isu-isu yang perlu di selesaikan oleh CLC. Okay. Diselesaikan melalui perundingan. Right. Kemudian kewarganegaraan orang bukan Melayu pula. Dari segi kewarganegaraan orang bukan Melayu, ketegasan orang Melayu terhadap pemberian syarat kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu adalah syarat-syarat dia. Bukan boleh bagi macam tu je. Okay. Samseng Mafia pun perlu diberi kerayatan. Tak boleh lah. Dia kena, orang kata dia kena apa? Dia kena tapis. Kena tapis lah. Jadi warga negara tanah Melayu pada waktu itu, dia kena tapis lah. Even macam-macam sekarang pun bukan mudah nak jadi warga negara korang. Okay? Korang je yang tak suka jadi warga negara Malaysia kan? Okay, now.
Kemudian pendidikan, dari segi pendidikan pula, okey, sistem persekolahan yang berbeza-beza mengikut mengikut kaum pada waktu itu. Okey, contohnya orang Cina sekolah sekolah Cina, buku teks sendiri, fokus utamanya di China, right? Macam tu India pun sama, cikgu sendiri, buku teks sendiri, fokus utama apa menekankan silibus di India. Begitu juga orang Melayu sendiri-sendiri, ya. Yeah? So, berlainan dari segi itu. So, dia kena selesaikanlah isu-isu macam ni. Okay. So, right. Kita lihat pula. Penubuhan CLC berjaya. Ini soalan dia. Berjaya menyelesaikan isu-isu dengan semangat toleransi. Okay. Kalau soalan ni 5 dan 6 ni boleh campur. Kalau soalan tanya sejauh manakah kejayaan CLC berperanan menyelesaikan isu-isu. So, inilah. Okey, yang pertama, jelaskan peranan CLC. Yang pertama sekali, peranan CLC, dia cadangkan pilihan raya lah. Okey, pilihan raya secara berperingkat kepada penduduk tanah Melayu. Dulu pun dah ada pilihan raya je. Tak semestinya sekarang. Dulu pun dah ada dah. Okey, kemudian, bersetuju orang agar orang Melayu wajar mempunyai kuasa. Ni. Okey. Orang bukan Melayu pada waktu itu bersetuju, ya, bersetuju agar orang Melayu wajar mempunyai kedudukan istimewa, ya, kerana menunjukkan taat setia yang tidak berbelah bagi dan mengiktiraf negara ini satu-satunya tanah air mereka. Okey, sedangkan orang Cina dan orang India pada waktu itu fokus mereka kebanyakannya menjuntur arah kepada China dan juga India pada waktu itu. Okay. So, kemudian mereka cadangkan tubuhkan agensi untuk tingkatkan ekonomi dan pendidikan orang Melayu. Bersetuju. Okay. Orang Melayu pula bersetuju memberi kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu. Ya, kerana mereka sedar bahawa penting bagi memupuk taat setia kepada tanah Melayu dan kerjasama dalam kalangan penduduk. Okey, kenapa fokus pada waktu itu kewarganegaraan mereka setuju diberikan kepada kaum bukan Melayu? Sebab mereka nak orang India dan orang Cina pada waktu itu memberi fokus taat setia yang tidak berbelah bahagi kepada tanah Melayu. Okey, pada waktu itu, ya, untuk mencapai kemerdekaan. Sebab tu awak sampai sekarang pun kena adalah taat setia tu. Okay? Right. Okay? Kadang-kadang orang Melayu sekarang pun tak ada yang taat setia kepada tanah Melayu, kan? Tak suka duduk di Malaysia. Sikit-sikit London. Sikit-sikit apa US. Padahal dia duduk makan sambal belacan hari-hari. Okay. Now. Kemudian mencadangkan sistem pendidikan yang seragam. Macam kita sekarang lah. Sekolah kebangsaan. Kebangsaan maksudnya satu sekolah yang ada pelajarnya terdiri daripada pelbagai kaum. Itu maksudnya yang boleh mencetuskan agenda yang boleh merapatkan hubungan antara kaum. Okay. So sebab tu kita dekat sekolah, awak dekat sekolah. Okay. Berkawan tu jangan kawan dengan Melayu je. Yang Cina tu janganlah kawan dengan Cina je. Dengan India pun sama, ya. Yeah? Semua berkawan. Okay, itu maksudnya. Right. Okay. Okay. Now, kemudian kita pergi pada apakah kesan daripada kejayaan. Okay, ini kesan ni boleh ditanya dalam satu soalan, guys. Okay. Kalau boleh, apa yang Cikgu Adi highlight tu, awak highlightkan. Okay. Apa? Lighterkan dia. Alright. Pilihan raya diadakan. Kedudukan istimewa orang Melayu diiktiraf. Kemudian ditubuhkan RIDA. RIDA ni adalah untuk membangunkan penduduk kawasan luar bandar, ya, pada tahun 1950. Okey, sebab orang Melayu pada waktu itu perlu dibantu dari segi ekonominya, dan sebagai balasan orang Melayu perlu bersetuju untuk melonggarkan syarat kewarganegaraan kepada bukan Melayu. So dekat sini kalau kita nampak win-win situation lah. Okay, orang Cina, orang India menyokong supaya orang Melayu diberi bantuan ekonomi. Okay, kemudian dalam masa yang sama orang Melayu setuju untuk melonggarkan syarat kewarganegaraan kepada bukan Melayu. Win-win situation lah. Okay, now kemudian syarat kewarganegaraan dilonggarkan. Okay,
kepada kaum muka Melayu untuk melahirkan semangat patriotik, ya, semua tanggungjawab. Kemudian dari segi pendidikan pula, penubuhan jawatankuasa pendidikan untuk mengkaji sistem pendidikan yang bagi melahirkan, orang tak ada L kat sini, okay, awak tambah L kat situ, pendidikan yang seragam yang diterima oleh semua kaum. Itu yang penting. Okay, now soalan tujuh ni merupakan soalan kebat. Okay, soalan kebat kita simpan dulu, awak baca je dulu. Okey, kita pergi pada tajuk yang ketiga, juga penting, sistem ahli. Sistem ahli ni senang je untuk awak bandingkan. Sistem ahli ni untuk awak lebih faham ialah sistem ahli ni dia lebih kurang kabinet menteri ataupun jemaah menteri yang kita ada sekarang. Dulu dia panggil ahli, ya, ahli. Itu kabinet tu, ya. Bukan kabinet dapur tu. Kabinet tu maksudnya jemaah menteri, ya, yang dipertanggungjawabkan untuk mentadbir negara. Itu, ya. Okey. So, selepas sahaja negara apa sebagai persediaan, British kata nak diberikan kemerdekaan sebagai persediaan untuk bekerja sendiri. So Dato' On cadangkan, okey, ini dia. Apakah yang dicadangkan oleh Dato' On Jaafar untuk mengatasi masalah kekurangan pegawai tempatan dalam perkhidmatan kerajaan? Okey, selama ni awak tahu kan British yang menguruskan pentadbiran negara. So of course lah, semua pegawai dia itu, ya, yang ada dalam pentadbiran tu. Okey, tak ada dalam pegawai tempatan, tak ada. Tak kira lah orang India ke Cina ke Melayu ke, tak ada. Tak diberi ruang untuk bertugas dalam pentadbiran tu. So, dalam usaha British untuk memberi kemerdekaan kepada tanah Melayu, dalam masa yang sama, Dato' On cadangkan supaya pegawai tempatan, okay, orang tempatan tu diberi peluang dalam perkhidmatan kerajaan. So, apa yang dia buat? Okay, dia menambah peluang pentadbiran. Ni, baca sini, ya. Okay. So, untuk latihan lah sebenarnya, ya. Sebab orang Melayu, India, Cina pada waktu tidak ada kebolehan, tidak ada ilmu untuk mentadbir negara. So, sangat mudahlah. Mengapa sistem ahli itu dibentuk? Inilah dia, ya. Soalan kedua tu, okay, menjawab soalan yang pertama adalah soalan yang kedua. Okay, bagaimanakah sistem ahli dibentuk? Okay, ni dia soalan yang boleh menyenaraikan anggota sistem ahli. Apa ke sistem ahli tu? Sistem ahli merupakan sistem yang melatih penduduk tempatan, okey, dalam pentadbiran, melatih. Ha, tadi cikgu dah kata dah, cikgu Adi dah bagi tahu dah, orang Melayu, orang Cina, orang India ni tak diberi peluang sebelum tu, okey. So bila dia nak diberi peluang, dia kena latihlah dulu, okey. Nak merdeka, nak mentadbir negara, kena ada ilmu. So kena cari ilmu tu dulu. Macam awak lah nak ambil SPM, kalau tak ada ilmu, tak boleh jawab je ilmu apa SPM tu. Okay, masuk melangut je, buat apa, tenganga, keluar air basi je, buat apa kan. Macam tu. Okay, so kena cari ilmu. So malam ni awak cari ilmu bersama dengan Cikgu Adis. Okay, now, beberapa orang anggota Majlis Perundangan MPP, dia panggil, diberikan tanggungjawab, okey, mereka diberikan tanggungjawab, okey, tadilah, okey, nanti yang di bawah ada lagi jawapan dia. Sistem ahli memberikan latihan kepada penduduk, memberi latihan kepada penduduk tempatan, okey, sebelum British berikan kemerdekaan, okey. So portfolio ni adalah macam jawatan lah, macam apa, portfolio ni tugas lah, tanggungjawab, macam tu, okay. Menteri, kementerian kalau kita sekarang, okay, itu portfolio, okay. Hal ehwal ekonomi, perindustrian, sekarang ada lagi ke? Kalau hal ehwal ekonomi sekarang dipanggil sebagai apa, ya? Okay. Kalau dulu perindustrian dan perhubungan sosial, sekarang apa, ya? Perumahan kerja raya ada lagi sekarang kan? Pembangunan tu, Menteri Pembangunan dan Perpaduan sekarang kan. Okey, berlaku lompakan, ada portfolio baru yang dibentuk. Okey, now ini soalan nombor tiga ni, soalan kebat. Okey. Soalan kebat. Kemudian ni yang keempat ni sambungan daripada yang dua tadi. Guys. Okey,
Ni portfolio baru ke portfolio lama ada kat sini. Ini portfolio lama. Okay. Right. So inilah peranan mereka pada waktu tu. Okay. Pada waktu tu Dato' An, Hal Ehwal Dalam Negeri. Okay. Tun Razi Singam, Ahli Pelajaran. Jiang Qing, Kesihatan. Tunku Yaakob, Pertanian. Mahmud, Ahli Tanah Lombong Perhubungan. H.S. Lee, Pengangkutan. Ahli Hasil Bumi. Doktor, awak ingat je beberapa nama tokoh dan juga peranan dia ataupun tugas portfolio yang dia pegang. Okay. Right. Ini bagi awak yang tak faham konsep sistem ahli, Cikgu Hadis masukkan kat sini. Right. Apakah yang dimaksudkan dengan sistem ahli? Sistem ahli merupakan sistem yang melatih penduduk tempatan menerajui pentadbiran. Kemudian ada tanggungjawab dah. Yeah. Okay. Kemudian apakah ciri-ciri sistem ahli? Dia jawatan dia bertaraf menteri. Okey, dia ada dilantik oleh PTB ya, Pesuruhjaya Tinggi British dengan sokongan Majlis Raja-Raja. Kemudian adalah jabatan-jabatan apa dia punya peranan dia. Okey, dia merupakan satu sistem kabinet bayangan. Kabinet bayangan ni jemaah menteri lah. Ya. Kalau kalau panggil sistem kabinet bayangan ni maksudnya ialah jemaah menteri macam yang kita ada sekarang. Ya. Okey. Now, right? Selain daripada yang ada berapa orang ni? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 orang ni, ya, pada tahun 54 ditambah lagi apa? Ditambah lagi yang ni, okay, portfolio baru, okay, yang seperti yang ada kat sini ni, yang ada 9 ni, ya, yeah. Ini daripada 9 daripada 9 ni, tiganya, satu Datuk D. Ahmad Kamil, Chesley dan Dr. Ismail Abdul Rahman, tiga daripadanya anggota MPP yang baru, ya, yeah. Okay. So, awak tak ingat yang nombor 7 ni pun tak apa, okay? Kecuali soalan objektif tanya, siapakah anggota MPP baru ya, yang dilantik pada tahun 1954? Kena jawablah, okay? Alright, kemudian apakah kepentingan yang dimaksudkan? Okay, kepentingan sistem ahli, awak jawablah. Yang ni senang dia ni, sebab jawapan semua dah ada dekat atas tu. Okey, ini pun akibat soalan nombor 9. Buktikan kejayaan transformasi pentadbiran yang ada dalam kerajaan Malaysia. Okey, actually banyak lagi jawapan dia. Kalau awak tahu, awak masukkanlah. Okey. Right. Ada my government. Awak gariskan perkataan my government. My SMS, gelombang biru ini untuk jenayah, pengangkutan sedang diperbarui, okey, bertambah baik, kemudian prasarana dan infrastruktur, bandar dan luar bandar juga, kemudian EPBT maksudnya ialah semua online, kita menggunakan online, okey. Now, kecekapan PBT, PBT ni macam MPAJ, MPJ, apa lagi tu, DBKL, hal tu tempatan, okey. Okey. Malam ni kita cepat sikit ya. Sebab 5 je dia punya tajuk dan ceritanya pun tak banyak. Okey. Sementara ni tak ada soalan ya. Korang ni ada ke 60 orang ni? Okey. Hai. Ada tak ni bersama dengan Cikgu Hadis malam ni? Tak ada. Sturgeon tak ada malam ni. Badan je ada tapi berputar-putar. Okey, semua ada kat sini. Olivia faham ya. Okey, dalam nota ni semua dah ada. Tak ada soalan. Okey, Paywin ada. Paywin ada, okey. Right, kita teruskan dengan 7.4 boleh? Okey, boleh ya. Dengan 7.4. Okey, 7.4. Sistem pendidikan kebangsaan. 7.4 ni sangat penting guys untuk tahun ini. Kalau boleh bacalah kuat-kuat sikit. Baca dan fahamkan sistem pendidikan kebangsaan. Okay. Now, apakah kesan daripada sistem persekolahan vernacular? Vernacular ni awak fahamkan? Vernacular ini adalah sekolah yang berasaskan
ibunda. Okey, bahasa ibunda. Kalau sekolah Cina, Cina lah. Bahasa Cina lah. Kalau India, Tamil lah. Okey. Kalau Melayu, Melayu lah. Ha, macam tu. Okey, vernacular. Apakah kesan dia? Kesan dia, dia boleh mewujudkan jurang. Ya, jurang perbezaan ekonomi dan sosial yang sangat besar. Okey, sebab bila orang Cina, pada zaman dulu orang Cina bertemu dengan India, dengan orang Melayu, semua gunakan bahasa isyarat. Maybe lah kot zaman dulu kan. Ya. Yeah? Alright. Kemudian, sistem ini menghalang perpaduan. Okey, biasalah ya, menghalang perpaduan. Itu kesan dia. Okey, kalau soalan tanya, ini biasanya soalan boleh tanya dalam struktur ataupun soalan objektif. Okey. Right. Yang kedua, nyatakan usaha yang dilakukan ke arah yang kedua, nyatakan usaha, nyatakan saja. Kalau nyatakan ni awak buat ayat lengkap je lah. Okey, usaha yang dilakukan ke arah pembentukan sistem pendidikan kebangsaan. Yang pertama, tubuh, ditubuhkan jawatan kuasa, pelajaran di Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Okey, kemudian dia bentuk jawatan kuasa pula. Dibentuk selepas tu, okey, yang mengikut spesifikasi. Yang pertama, bermula dengan laporan Barnes, kemudian ada laporan Fembu, kemudian ada Ordinan Pelajaran 1952, kemudian Woodhead di Sarawak dan Sabah, kemudian wujudlah penyata jawatankuasa pelajaran yang hampir lengkaplah pada waktu itu pada tahun 1956. Okey. So ingat soalan Cikgu Adista tu, Cikgu Adista apa soalan Cikgu Adista tadi? Ha, kejap lagi nak tanya, lagi 5 minit. Okey, lagi 10 minit Cikgu Adista tanya. Okay, apa, mengapa kerajaan lebih pentingkan education daripada pertanian ke pembangunan infrastruktur ke semacam tu? Okey, itu soalan Cikgu Adista tadi. Okey, ini soalan nombor 3 ialah berkenaan dengan laporan Barnes. Okey, kalau awak nak tahu tentang laporan Barnes, awak bacalah sikit tentang laporan Barnes ni. Okey, dipengerusikan oleh LG Barnes, ditekankan kepentingan sekolah rendah. Okey, kemudian antara kandungan dia, sekolah rendah menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Okey, menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar di sekolah menengah. Itu antara laporan. Laporan Barnes ni adalah satu jawatan kuasa yang bertanggungjawab untuk memikirkan bagaimanakah untuk menghasilkan pendidikan di negara kita. Pendidikan, ya, pendidikan. Belum fikir lagi tentang pendidikan kebangsaan. Okey. Pendidikan, baru pendidikan masa tu, ya. Okey, now. Kemudian laporan Barnes ni tak dipersetujui. Kemudian lahirlah pula, dibantah oleh orang-orang Cina pada waktu tu, tak setuju dengan laporan Barnes ni, maka lahirlah pula laporan Fembu. Okey. Diterbitkan berikutan daripada bantahan daripada masyarakat Cina. Ha, okay. Kemudian laporan Fembu ini dibentuk, ditubuhkan untuk mengkaji pendidikan Cina. Mengkaji pendidikan Cina dan untuk menambah baik, menjadikan sebagai sekolah Cina ini sebagai institusi kepada penduduk di Tanah Melayu lah. Yeah, terutamanya untuk orang-orang Cina. Kemudian antara laporan, okay, kandungan laporan Fembu, dia kata sekolah Cina diteruskan secara berasingan di bawah sistem kebangsaan. Ha, macam kita sekarang lah. Okay. Walaupun sekolah kebangsaan ada, sistem kebangsaan ada, sekolah menengah kebangsaan ke, sekolah menengah kebangsaannya, tapi sekolah Cina tetap ada. Okay. Ha, tapi SJK lah. Ha, macam tu, sekolah jenis kebangsaan. Okay. SJKT, SJKC. Okay. Macam tu. Right. Tetapi sekolah Cina yang mengikut laporan Fembu ni bukan hanya untuk orang Cina saja, tapi orang lain pun, orang India ke Cina ke orang Melayu ke, boleh sekolah di sekolah Cina ni. Cuma macam sekarang pun sekolah Cina tak semestinya orang Cina aja, tapi orang Melayu pun boleh. Tapi bahasa yang digunakan ialah bahasa Cina lah. Ya. Yeah? Okay. Right. Now, kemudian kita pergi pada Ordinan Pelajaran 1952 selepas daripada laporan Fembu. Okey, kalau soalan tanya, terangkan
Okey, terangkan pembentukan sistem pendidikan kebangsaan di negara kita. Bermula dengan tadilah pembentukan jawatan kuasa tu, kemudian laporan BANS, laporan FEMBU, lepas tu yang ketiga Ordinans Pelajaran 1952. Apakah tujuannya? Alright. So, diluluskan selepas jawatan kuasa penasihat pusat meneliti laporan. Okey, bila mereka baca laporan BANS dan juga laporan FEMBU, dia bersetuju untuk membentuk sistem pendidikan yang menggunakan bahasa rasmi persekutuan. Dia nak satu bahasa saja yang rasmi. Bahasa lain tu boleh digunakan tapi tidak rasmi. Okey. So, apa yang mereka nak ialah semua murid daripada pelbagai bangsa, pelbagai kaum yang ada pada waktu itu disatukan dalam satu sistem. Okey. Right. So, apa yang mereka buat? Ini yang kat bawah ni, apa yang termasuk dalam ordinan tu. Okey, baca yang ni. Okey, dalam ordinan pelajaran 1952. Okey, Tanah Melayu mempunyai dua jenis sekolah rendah, iaitu sekolah bahasa Melayu dan sekolah bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Okey. Right, kemudian bahasa lain, bahasa Tamil dan bahasa Cina boleh diajar di sekolah rendah sekiranya ada 15 orang murid yang nak belajar. Maksud tu, ya. Yeah. Okey, sekolah Inggeris, sekolah menengah gunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Okey, mula-mula tu ya. Yeah. Kemudian pada pendapat anda, mengapa dikatakan Ordinans Brasil belum dapat memenuhi? Okey, maksudnya soalan ni ialah kenapa Ordinans Pelajaran 1922 ni belum lagi memuaskan hati semua orang, semua kaum yang ada dekat Tanah Melayu ni. Ha, tu soalan dia. Okey. So, yang pertama, kurang guru terlatih di sekolah kebangsaan. Tentangan kaum India dan Cina sebab mereka nak bahasa ibunda mereka sendiri. Dan yang ketiga, kurang kewangan untuk biayai rancangan, apa saja rancangan lah. Ya. Kemudian kesannya, ini dah dia ni, cadangan dia 1, 2, 3, 4. Tu. Ya, kalau keluar soalan apakah cadangan, ya, jawatan khas dalam Ordinans Pelajaran 1952. Okey. So, akan tetapi Ordinans Pelajaran ini tidak dapat dilaksanakan adanya darurat juga sebab kurang wang pada waktu itu. Okey, ini yang nombor 8 ni tentang di Sarawak dan Sabah. Okey, ini di Sarawak. Okey. Bacalah. Okay. Kita nak sampai ke yang terakhir. Alright. Ini penyata razak adalah yang terakhir. Ya. Penyata razak adalah yang terakhir. Right. Apakah agenda utama jawatan kuasa ini? Sistem pelajaran kebangsaan yang baru. Dia teras pembentukan. Dia nak integrasi. Integrasi ni maksudnya perpaduan lah. Ya. Kemudian semua sama, semua persekolahan yang sama bagi kanak-kanak, semua bangsa, bahasa kebangsaan adalah bahasa pengantar, kandungan kurikulumnya seragam macam kita sekarang. Itu penyata razak. So, sistem pelajaran kebangsaan yang kita ada sekarang ini berasal dari inilah semuanya. Okey, dan pelajaran jawatan apa, penyata razak 1996 ataupun penyata jawatan kuasa pelajaran 1996 ini sudah hampir lengkap lah. Dan kesannya kita sekarang lah, awak sekarang belajar sekarang. Okey, so ini adalah antara cadangan jawatan kuasa pelajaran. Ada sekolah umum, sekolah jenis, yang cikgu Adi beritahu tadi lah. Kalau umum tu sekolah yang kebangsaan lah. Kalau sekolah jenis tu dia mahu tu bahasa Cina atau bahasa Tamil. Right? Macam tu. Okay. Kemudian sejauh manakah dia berjaya mengukuhkan perpaduan? Ini dia jawapannya. Okay. So, soalan tadi Cikgu Adi serangkumkan menjadi satu soalan. Ini soalan nombor 15. Okay. Untuk satu tajuk 7.4 ni, Cikgu Adis dah masukkan dalam satu soalan. Ini dia soalan dia. Okey, dia ada laporan BANS, laporan FEMBU, ya, Ordinans Pelajaran 1952. Dia ada Woodhead, Sarawak, Sabah dan juga penyata razak. Semua dah ada kat sini. Ada 5 laporan
yang berkenaan berkenaan dengan sistem pendidikan kebangsaan kita. Cikgu Adi dah ringkaskan dalam satu soalan. Okey, soalan nombor 15 tu dah merangkumi semua satu tajuk 7.4 guys. Okey, itu dia, itu dia. Okey, 7.5 ni politik-politik, tak payahlah. Awak baca macam tu je setakat ni. Baca macam tu je. Cikgu Adi dah ringkaskan kat sini ni. Senang aja. Okey, parti-parti politik yang wujud dekat tanah Melayu sebelum ni pada peringkat awal kemerdekaannya, dia mahu tu sendiri-sendiri. Kaum parti-parti sendiri. Dia untuk jaga kaum. Tapi selepas itu, dia mula bersatu untuk merdeka. Itu je cerita dia sebenarnya. So, lepas tu apakah tajuk-tajuknya? Sudah habis. Okey. Alright guys, ada soalan? 10 minit untuk soalan. Okey guys.